Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan telah dapat markah tercorot berdasarkan pandangan awam seperti yang didedahkan oleh Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali pada sesi pemukiman jemaah menteri baru-baru ini. Sebenarnya perkara ini tidaklah mengejutkan kita kerana kita pun tahu Muhammad Sabu masa menjadi Menteri Pertahanan era 22 bulan pun prestasi beliau tidaklah boleh dibanggakan. Kalau kita lihat bila beliau ditanya oleh wartawan berkenaan apakah cita-cita beliau yang masih belum dicapai, yang tu kita terperanjat sebab kita mengharapkan beliau ada wawasan nak membawa Malaysia ke satu tahap yang lebih baik lagi. Tetapi tengoklah sendiri video ni. Soalan terakhir, apakah perkara yang YB nak buat tapi tak dapat lagi nak capai? Tentu nak kahwin perempuan yang kita nak. Ada yang kita mahu ke depan, depan tak mahu. Ada yang kita tak mahu, depan mahu nak cari mahu.